A, alif. Alif. Terus? Ba. Ba. Ya. Menangnya Bali Bata. Mau belajar apa? Huruf hijau. Iya. Alif Bata. Warna ini. Oke. Pakai topi. Mbak Ona hari ini pakai topi. Cantik sekali. Adek. Adek mau belajar? Adik bisa? Iya, lagunya mana? Oh, gitu. Biasanya nyanyi huruf hijaiyah pakai iya. Lagu apa? Upin Ipin. Oh, Upin Ipin. Iya, sukanya Mbak Una. Sukanya Mbak Una sama Adik? Iya. Oke. Ayo, Dek, kita belajar, Dek. Ya. Sama-sama, Dek. Ini buat balon ini ya. Iya. Enggak apa-apa ya? Iya. Nih, huruf apa ini? Sama-sama. Alif. Ini apa ini? Alif. Alif. Ba. Ba. Ta. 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 Sa. Sa. Jim. Jim. Ha. Ha. Ho. Ho. Dal. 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 Zal. Zal. Ro. Ro. Za. Za. Sin. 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 Sot. Sot. Do. Do. To. To. Ze. Ze. Ain. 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 Goin. Goin. Fa. Fa. Kof. Kof. Kaf. Kaf. Lam. Lam. Mem. Mem. Non. Non. Wau. Wau. Ha. Ha. Hamzah. Hamzah. Iya. Oke. Hafalannya kita pelan-pelan ya, teman-teman. Ayo, Adik. Ini huruf apa, Dek? Alif. Alif. Ini? Akunya mana? Ba. Ini? Upin Ipin. Ta. Ini? Ta. Sa. Ini? Tu. Jim. Ini? Ha. Ha. Ini? Ho. Ho. Ini? Dal ini? Dal. Dal ini? Dal. Ro. Ro. Ini? Za. Za. Ini? Si. Sin. Ini? Si. Sin. Ini? Ta. Sot. Sot. Adik baru hafal sampai sini, teman-teman. Sampai jim, ha, ho, da, dal. Mana lagunya, Bunda? Mau? Mau. Joget sambil nyanyi. Oke. Okay. Ayo kita nyanyi Alif Bata. Alif Bata. Nyanyi dong. Nyanyi dong. Adik tuh gak kelihatan tuh. Yeay, terima kasih.